Could stay away just to hear you breathing, watch you smile while you are sleeping, while you're far away from dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay in this moment forever, where a moment spent with you, it's a moment I treasure. I don't wanna close my eyes, I don't wanna fall asleep, cause I'm busy, baby, and I don't wanna miss a thing. And I don't wanna miss a thing. I don't wanna fall asleep, cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Pasha, Pasha, Pasha. Why so serious? Come on! Huh. Bagaimanakah aku gambarkan rasa yang membakar jiwaku? Tiada kata yang tak klise, bagai habis bahasa bermutu. Sedang engkau teristimewa buat diriku. Ilham tugu Taj Mahal. Kau putih, atau kau hancurkan badan.
lambat. Kau segala-galanya. Satu persembahan pembukaan yang padu. Terbaik Pasha dan Aizan. Mari kita lihat berapakah markah juri awam berikan kepada Pasha dan mentornya. Aizan, silakan juri awam. Juri awam, silakan markahnya. Markah penuh. Wow. 20 markah. Wow. Terbaik Nana. Jom kita dengar apa kata juri tetap Mas Idayu tadi. Pasha siap turun bagi mini love kat mami kita. Tak termakan ke mami? Eh, apa tak bagi dia? Belakang. Dia bagi mami lah. Taklah. Saya nampak dia buat macam ni depan muka. Dia pakai sunglass, mana nampak? Okey, itu tak penting. Bagi ke tak bagi itu tak penting. Kita sekarang bercerita pasal persembahan Pasha malam ini. Keseluruhannya mami suka. Alhamdulillah. Mami sangat suka vocal attitude, vocal karakter awak masa awak menyanyi seorang kat atas platform tu. Sangat suka. Apa bila masuk awak punya roh mentor awak, awak sangat nampak enjoy untuk lagu. Lagu duet. Okey, keseluruhannya mami suka, cuma sedikit sahaja mami rasa hanya tak, bukan buruk, persembahannya tak buruk. Cuma sikit saja memberikan energi. Selain daripada memberikan energi, awak kena jaga sedikit-sedikit yang sengit-sengit. Tetapi bukan senang kita nak menyanyi dan menari kan. Itu mami sangat appreciate. Dan semoga ada persembahan lagi lepas ni. Tak ada dah. Oh, jadi maknanya terus tahun ni sebab dulu mami lain. Maknanya solo dan duet. Okey, alhamdulillah lah bagi mami. Okeylah. Terima kasih mami. Datuk Wah mungkin tak sabar nak komen. Silakan Datuk Wah. Yo. Yo. Saya nak bagi markah. Drum roll boleh tak? Look, look you. Drum roll. Drum roll. Drum roll. Mana drummer dia? Nak cepat. Drum roll. Okey. Mana dia? Budak-budak drum tengah lepak kat belakang. Itu dia. Okey, drum boleh. Roll sekali lagi. Come on. Come on, look you. Alright. Stand by. Here we go. Wah. Wah. Oh, ni. Wah. Wah. Tok Wah. Takkan tiga, takkan tiga. Wah. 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 Empat wah pada Tok Wah. Pasha, Pasha, Pasha. Suara Pasha, I say man. I say man. I say saya man. Memang minat suara Pasha. Satu suara yang orang hanta lain daripada lain daripada penyanyi-penyanyi yang lain. Beri tepukan kepada Pasha. You punya voice quality tu memang cantik. Memang orang kata very, very different. That... You suka kenapa you tak SO? Relax lah dulu. You tak SO? I tengok you suka bagai nak rap, tapi tak SO. Alah, relax dulu, Mami. Ini baru permulaan, Mami. So, jadi pada malam ni, satu persembahan lagu Inggeris tadi memang cantik. You punya feel. Yeah? You punya emotion. Yeah? You punya expressive. Memang hebat. Memang hebat sekali apabila masuk lagu medley tadi bersama-sama dengan Aizat ya. Adakah awak seorang prodigy? I just came back from London. You just came back from London, eh? Oh, so, welcome back to Malaysia. Yeah, thank you. Oh, wow. What was his name, Pasha? Yeah, okay. It's a wonderful block. Yeah. Lovely. Lovely. You sound pretty good too. Oh, thank you. But he sounds better than you. Oh, no worries. I don't know why. He sounds better than you tonight. But I look better than him, so I'm okay with that. Yeah. Wow, you look so cool. Anyway, Aizat, thank you very much. And Pasha, saya mengharap-harapkan this is the semi-final. InsyaAllah, insyaAllah, berdoa lebih. Kalau betul-betul, we will make sure you go into the final next week. Okay, baik, Pasha. Terima kasih, Tok okay. Wah. Wow. Mungkin kita nak dengar sedikit kata-kata pada mentor Pasha sendiri, Aizat. Aizat, mungkin ada nak tambah? First of all, tanya Pasha kerana buat persembahan yang sangat bagus. Alhamdulillah, terima kasih kepada juri semua. Terima kasih kepada markah. Thank you kepada geng Pasha kat belakang bagi semangat.
Saya rasa Fasha, saya nampak dia stres sikit. Macam baru-baru ni dia mungkin ada macam stres sikit, gangguan. Mungkin dah nak sampai ke akhir kan. Yelah, yelah. So saya nak bagi dia relax sikit lah. Itu pasal kita perform macam macam apa pun Puan Aizat, markah penuh pada juri awam. Betul. Komen positif pada juri tetap. Thank you so much. Rasanya insya Allah ada sebelah kaki dah tu. InsyaAllah. Tambah dua apa?